panasnya nggak jatuh. Apa yo? Panas weh. Benda tu besi. So hari ni ada main thing that I want to do. Go Wisma Jelasarai. First time I'm going there. Nak tengok kawan buat persembahan. Nombor dua, cik makan. Yang kita manis, pandang tak jauh. Semua gilang serai. Jalan-jalan sikit lah. Okey lah tempat makan dia. Macam-macam juga. So sekarang nak ke Ang Mo Kio pula. Tengok another group of friends pula. Rayapkan. Kata merayap. Tak ada apa-apa lah. Oh iya. Duduk memandikan cahaya. Lah ayah tertinggal. Tertinggal kan bro? Masalah so ngantuk. So lapar lagi. Marah lah betul lah. Semua pun ada parking je. Fantastic musicians. A round of applause, Cik Adi, abang nak tahu.